kasih dia berapa itu? Kan kita naik Debra, apa buat di sini? Enggak, saya tengah tengok nih yang sejarah kuil-kuil nih, yang sejarah tamadun China semua kuil dia yang pertama di tamadun China. Mau baca apa? Ini di Wikipedia. Oh, udah lengkap lagi nih. Begini. Video yang ditunjukkan sebentar tadi merupakan preview ataupun sorotan serba sedikit mengenai The White House Temple yang telah dibina oleh Emperor Ming pada 68 Anno Domini. The White House Temple yang terletak di timur kota Laoyang telah mengalami pelbagai perubahan sejak era Qing dan Ming dinasti. Kuil yang kini adalah sangat berbeza dengan kuil yang aslinya pada era Eastern Han dinasti. Antara perubahan yang boleh dijumpai dalam kuil ini adalah zon antarabangsa, mempunyai kuil daripada India, Myanmar, dan Thailand yang dibina pada era 20-an. Selain itu, terdapat juga Kyun Pagoda dan Main Temple, kuil atau dewan yang mempunyai sejarah sejak era dinasti Qing dan Ming, terutama. Oh, oke, saya paham sudah yang pasar tamadun China tuh. Tapi kamu tahu kan yang setiap kuil tuh dia punya bentuk-bentuk tuh ada lain-lain maksudnya. Oh, ini saya tahu. Contoh macam ada satu kuil yang bertingkat tuh. Setiap satu tingkat tuh ada satu sami yang jaga. Bukan begitu. Ini nih, setiap dulu punya cerita, setiap tingkat dia ada satu penjahat yang kena simpan sana. Dia kena simpan, kena kurung di sana untuk dia renung kesalahan dia lah. Jadi makin tinggi tingkat tuh, makin besar kesalahan dia lah. Oh, begitu. Tapi kamu tahu nggak, setiap bentuk kuil tuh ada lain-lain maksudnya. Kamu gini. Rumah ibadat penganut agama Buddha dikenali sebagai tokong atau wat. Konfusius dan Tao dikenali sebagai tokong. Terdapat beberapa jenis kuil atau tokong yang terdapat di Malaysia. Antaranya ialah kuil Pujishi yang terletak di Sandakan Sabah. Kuil ini telah dibina pada tahun 1987. Reka bentuk kuil ini mencerminkan seni bina kuno Cina dengan perincian Buddha yang rumit. Bumbung tradisional yang melengkung dilindungi oleh naga yang dipercaya memiliki kekuatan untuk menangkis roh jahat. Berbagai jenis bunga dan patung yang menghiasi kuil mewakili pertumbuhan, ketenangan, kekuatan, dan juga tanggung jawab. Di pintu masuk utama bangunan ini adalah Dewa Kasih dan Gairah, yaitu Kuan Yin, yang merupakan Dewa Buddha yang terkenal di Timur Jawa. Seterusnya ialah Tokong Cheng Hun Teng yang terletak di Melaka. Tokong ini telah dibina pada tahun 1646 oleh Kapitan Te Kieki dengan menggunakan bahan-bahan yang dibawa daripada China. Tokong ini juga merupakan tokong Cina yang tertua di Malaysia. Tokong ini telah mempraktikkan 3 sistem doktrin, yaitu Taoisme, Konfusianisme, dan juga Buddha. Kuil ini didedikasikan untuk Dewa Penyayang, yaitu Dewa Kuan Yin. Kuil ini juga telah dibina oleh pekerja mahir dari China yang mereplikasi reka bentuk kuil Cina Selatan. Ini kan tokong ini juga berkait rapat dengan corak seni bina yang terdapat di daerah utara China. Corak dekoratif yang menyerikan bahagian luar dan dalam tokong dipengaruhi oleh keadaan persekitaran dan juga suasana ketenangan. Corak seni bina Three Kingdoms yang dipaparkan dengan menggunakan lukisan cat di sekeliling bangunan tokong dan pada hujung rabung bangunan telah menggambarkan tentang kejadian-kejadian
yang menyebabkan berlakunya kekecohan yang telah menimbulkan kemarahan dan juga sebagainya. Dekoratif bunga-bunga aneh sedang berkembang mekar dan singa-singa pula adalah dipercayai sebagai pelindung dan juga sebagai lambang kekuatan. Jadi kamu paham sudah? Paham. Jadi lain-lain bentuk, lain-lain maksud pula. Iya, saya pun paham sudah. Maksudnya setiap bentuk kuil tuh beza-beza bentuk kuil, beza lah maksudnya. Tapi kalau tengok di sini, patung Buddha dia banyak. Semua sama maksudnya nih, tidak sama dengan yang kuil kan. Bukan semua patung ada maksud sendiri. Nah, betul. Contohnya patung Kuan Yin. Nah, contohnya ini patung ini dia bagi aura positif untuk semua orang. Dan bukan ini jenis saja, dia ada banyak lagi jenis. Contohnya 4 Raja Surga yang Agung. Raja-raja ini dipercayai menguasai 4 arah mata angin bumi, yaitu utara, selatan, timur, dan barat. Raja-raja ini mempunyai keistimewaan masing-masing, yaitu memegang azimat, seperti Raja Utara memegang payung, Raja Selatan memegang pisau, Raja Timur memegang kecapi, dan yang terakhir Raja Barat memegang ular atau naga. Apakah maksud alat-alat yang dipegang itu? Payung melambangkan pelindung, pisau yang tajam untuk menajamkan kecerdasan, naga yang mampu terbang jauh melambangkan pandangan yang luas, dan yang terakhir kecapi yang melambangkan keharmonian. 4 penguasa langit ini biasanya diletakkan di tepi pintu, tidak kira pintu rumah, kuil, dan sebagainya. Tugas mereka adalah memberi keselamatan kepada rumah dan memberi keharmonian untuk keluarga. Thank you for watching. jadi itulah lain-lain patung ini dia lain-lain maksud. Oh, begitu pula. Maksudnya bukan sama-sama saja kan. Maksudnya lain-lain dia punya maksud. Sekarang saya paham sudah. Jadi macam mana lah penerimaan orang tentang keberadaan dan masyarakat Cina di Malaysia? Coba kamu writing maksud dari ini. Kamu tahu kah kesan hingga kini tentang keberadaan kuil di Malaysia dan pandangan masyarakat Cina tentang kuil? Enggak, apalah? Begini. Tahukah kamu, apakah kesan hingga kini tentang keberadaan kuil di Malaysia dan pandangan masyarakat Cina tentang kuil? Adanya kuil di Malaysia membawa pandangan yang baik kepada orang ramai, terutamanya orang Cina, karena kuil berperan dalam menyediakan tempat untuk belajar keagamaan. Ini termasuk dalam pembelajaran ajaran agama, ritual keagamaan, dan nilai-nilai moral bagi perkembangan etika dan moral masyarakat. Selain itu, kuil juga berperan sebagai pusat bantuan sosial dan kesejahteraan. Ini bermakna adanya pembinaan kuil, masyarakat Cina telah menyelenggarakan program-program amal supaya dapat membantu masyarakat yang membutuhkan dengan memberi sumbangan yang ikhlas seperti uang tunai, makanan, pakaian, dan sebagainya. Hal ini juga akan menimbulkan nilai toleransi dalam masyarakat untuk menghormati dan memahami budaya serta tradisi orang lain. Walaupun di Malaysia mempunyai pelbagai agama yang berbeza. Sebagai contoh, kita haruslah menghormati tempat ibadah agama lain dan tidak mengganggu ritual ibadah mereka seperti orang Cina yang biasa mengadakan ritual di kuil. Di samping itu,
adanya pembinaan kuil juga dapat memberi banyak pengetahuan tentang agama kepada anak-anak sejak awal lagi. Oh, sekarang saya paham sudah semua. Jadi maksudnya lain bentuk kuil, lain bentuk patung, sama aja semua maksudnya kan? Bukan. Coba, saya main saja. Maksudnya lain bentuk kuil, lain juga bentuk patung, dan lain maksudnya, begitu kan? Betul. Oke, sekarang saya paham juga. Jom lebih makan. Jom. Terima kasih telah menonton. Ucapan terakhir dari kami. Oke. Begini. Hai guys, kami salah location. Dong siap. Thank you for watching.